So tema keempat, penerokaan bumi dan angkasa lepas. Okay, so penerokaan atau exploration. So bumi kita sendiri sebenarnya kalau kamu fikir betul-betul masih banyak lagi yang kita belum teroka. Kan? Mungkin kita sendiri baru jangankan satu Malaysia, baru satu Sabah pun belum lagi selawat setiap pelusuk di Sabah. Apalagi seluruh Malaysia, apalagi seluruh bumi. Para saintis pun masih banyak lagi tempat-tempat di bumi yang kita belum teroka. And lagi-lagi lah angkasa lepas. Jangankan planet lain, bulan kita sendiri pun baru berapa kali manusia pernah pijak dan masih banyak lagi yang kita belum ketahui tentang ini. Of course, mungkin kamu pernah dengar ataupun pernah baca di social media tentang usaha daripada kumpulan seperti NASA, of course, North American Space Association, dengan mereka punya space program untuk belajar tentang angkasa lepas. Mungkin kamu belajar usaha daripada Elon Musk yang sedang cuba untuk menghasilkan kapal yang boleh melawat bulan dan melawat planet Marikh dan sebagainya. Okay, so banyak usaha-usaha yang sedang dilakukan oleh manusia untuk lebih tahu dan lebih memahami tentang apa yang berlaku di angkasa lepas. Okay, so ini adalah antara soalan-soalan yang kita akan sentuh dalam tema ini. Bagaimanakah manusia meneroka bumi dan angkasa lepas? Okay, apakah teknologi yang digunakan oleh manusia untuk meneroka bumi dan angkasa? Right, so meneroka bumi saya rasa itu kebanyakan kita boleh bayangkan lah. Okay, apa macam kita boleh teroka bumi ataupun angkasa lepas. Bumi. Tetapi angkasa lepas macam mana kita mau teroka? Baru bulan pun kerajaan Amerika Syarikat menghabiskan juta ataupun berbilion dolar untuk menghantar beberapa manusia ke bulan. Apalagi untuk meneroka angkasa lepas. Okay. Soalan lain, adakah terdapat planet lain dalam sistem suria kita selain bumi yang dapat menampung kehidupan? So mungkin kamu sudah belajar tentang planet-planet dalam sistem suria. So kalau dari mula kita ada Zuhra, so from Mercury, then Venus, then Earth, and then then we have Mars, and then Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. So 8 planet secara keseluruhan. Okay. Adakah planet-planet yang lain ini dapat menampung kehidupan? Kalau ya, ataupun kalau tidak, kenapa? And then how about this one? Apakah yang mungkin terjadi jika berlaku perlanggaran meteoroid, asteroid dan komet dengan bumi? Ini selalu kita nampak kadang-kadang dalam movie ataupun dalam cerita. Apa saja yang kita nampak dalam television tentang apa yang berlaku kalau ada meteor ataupun komet yang berlanggar dengan bumi. Adakah bumi boleh diselamatkan kalau perkara ini berlaku? So these are just some of the questions that we will talk about. Kalau kamu ada soalan-soalan lain, feel free bila-bila masa kamu boleh tanya di chat ataupun on microphone dan tanya. It's okay. You can ask your questions if you want to. So ada 3 bab seperti yang saya katakan tadi. Bab 11 ialah bintang dan galaksi dalam alam semesta. Bab 12 kita belajar tentang sistem suria. Okay, so kita punya matahari dan planet-planet yang mengelilingi matahari kita. Dan bab 13 kita belajar tentang meteoroid, asteroid dan komet. Apa beza ini 3? Selalunya kita sebut ini 3 benda ni, kalau dalam bahasa Melayu semua kita sebut sebagai tai bintang. Kan? Tapi apa sebenarnya beza meteor, asteroid dengan komet? Dia sebenarnya bukan benda yang sama. So kita akan melihat apa beza semua inilah. Okay, so
before I continue, let me just explain a few things. Bila kita belajar tentang angkasa lepas, skala benda-benda yang kita belajar, saiz benda-benda yang dan perkara-perkara ini yang kita belajar ini jauh lebih besar daripada skala yang kita ada di bumi. So, bila saya cakap, kalau saya katakan sebagai contoh, kalau saya katakan bulan itu kecil, okay? Sebenarnya bulan itu besar, tetapi dalam skala alam semesta, okay, berbanding planet-planet yang lain, bulan itu memang sangat kecil. Alright, it doesn't mean yang bulan itu kecil seperti ini yang kita biasa katakan kecil. Saya cuma katakan dia kecil berbanding planet-planet yang lain. Okay, idea yang sama. Kalau saya katakan matahari adalah bintang yang kecil, maksud saya adalah matahari adalah bintang yang lebih kecil berbanding bintang-bintang yang lain. Sebenarnya matahari itu sangat besar, especially kalau berbanding dengan bumi kita. Tetapi kalau berbanding dengan bintang-bintang yang lain, dia sebenarnya dia agak kecil. So, bila saya katakan besar ataupun kecil, ingat maksud saya besar ataupun kecil ialah bila dibandingkan dengan objek-objek lain dalam alam semesta. Okay, skala alam semesta ini memang luar biasa. It's a lot bigger than what we are used to discussing. Okay, so dengan itu kita masuk ke dalam bab yang ke-11, bintang dan galaksi dalam alam semesta. So apa itu bintang? Macam mana bintang itu wujud? Apa itu galaksi? All of these things are things that we will study. Nah, kalau kamu perhatikan kita punya isi kandungan, mula dari bab 11, kita mula dengan objek-objek yang besar, and then semakin kecil, then semakin kecil. Okay, sebab kita sentuh dulu bintang dan galaksi, so sangat-sangat besar, and then baru sistem surya, so bintang dan planet-planet yang mengelilingi bintang. So planet itu kita tahu lebih kecil daripada bintang. And then terakhir ialah asteroid, comet dan meteoroid. So lebih kecil lagi. So we start from the biggest things and then we start to get smaller and smaller. Okay, so apakah maksud galaksi? So what is a galaxy? Kalau kamu suka baca mana-mana petikan sains, mungkin kamu pernah dengar perkataan galaksi. Kamu mungkin pernah mendengar tentang the Milky Way Galaxy. Or mungkin kamu pernah dengar tentang galaksi Bima Sakti. Or maybe you've heard of Andromeda. Andromeda, kalau kamu pernah tonton mungkin Star Trek or Star Wars, you might have heard of Andromeda. So, what is that? What is a galaxy? And apa poinnya nih? Alright, next question. Di manakah sistem surya kita terletak? So, dalam alam semesta, kalau kita boleh buat satu peta untuk seluruh alam semesta, di mana kita punya sistem surya terletak? Okay, bagaimanakah pembentukan dan kematian bintang berlaku? Oh, another very interesting topic. Okay, bintang boleh lahir dan adakah bintang boleh mati? Okay, dan bagaimanakah bintang-bintang di angkasa berbeza antara satu sama lain? Okay, so mungkin kamu tidak tahu, tapi bintang-bintang yang kita lihat pada waktu malam, dia bukan semua sama. So, setiap bintang yang kita melihat mempunyai ciri masing-masing dan perbezaan masing-masing. So, ini adalah antara kata-kata kunci yang akan disentuh: galaksi, Bima Sakti, nebula, bintang, dan sistem surya. So make sure that apabila kita habis dengan bab ini, kamu sekurang-kurangnya tahu sedikit lah tentang setiap perkataan-perkataan ini. Alright, so let's start. Bintang dan galaksi dalam alam semesta. So, apabila saya katakan alam semesta, in English we say universe. Right? So, when I say the universe, ataupun alam semesta, ini adalah perkataan yang kita guna untuk merujuk kepada semua benda yang wujud di sekeliling kita. Right? So, semua benda yang wujud, so semua planet-planet, semua bintang-bintang, semua galaksi ini, semua yang wujud ini kita panggil sebagai alam semesta, or we call this as the universe.
Okay, that's why. That is why we have something called, bagi kamu yang mengikuti perkara ini, there is something called the Miss Universe competition. Kan? Dia punya idea ialah pemenang Miss Universe ni adalah dialah yang paling cantik di alam semesta, or the most beautiful person in the whole universe. Personally, I think that's it's a bit too much lah kamu katakan paling cantik di seluruh alam semesta. Tapi itulah manusia ya. Suka melebih-lebih. Now, oleh kerana saiz alam semesta ini sangat-sangat besar, dan kita akan belajar tentang macam mana cara kita boleh ukur alam semesta nanti. Okay. Ada pelbagai objek yang mungkin kita tidak pernah melihat ataupun tidak tahu pun kewujudan. Right? Dan sampai sekarang, of course, kamu tanyalah mana-mana saintis yang belajar tentang alam semesta, mereka semua akan mengaku yang masih banyak lagi yang kita belum tahu tentang alam semesta. Masih banyak lagi yang kita belum pernah lihat dan mungkin tidak pernah akan lihat dalam alam semesta. Okay, so what is a galaxy? So let's start with the beginning. What is a galaxy? So a galaxy ialah satu himpunan ataupun satu kumpulan jasad. Now, apabila saya katakan jasad, perkataan jasad ini merujuk kepada objek-objek dalam angkasa. So planet, matahari, komet, meteor, ini semua adalah objek-objek dalam angkasa lepas. Jenis-jenis objek yang berbeza. So kita menggunakan istilah jasad untuk sebagai perkataan umum untuk semua objek-objek inilah yang ada di dalam angkasa lepas. So galaksi ialah satu kumpulan jasad. So maksudnya dalam satu galaksi ada banyak jasad-jasad lah, planet, bintang, komet dan sebagainya, yang terdiri daripada jutaan bintang. So satu galaksi ada jutaan bintang, dan menurut anggaran saintis, dalam alam semesta ada jutaan galaksi. So, kalau ada jutaan galaksi dan setiap galaksi ada jutaan bintang, kau boleh bayangkanlah berapa besar kita punya alam semesta secara keseluruhan. Alright, so dalam satu galaksi mungkin ada beberapa juta bintang. Okay, selain bintang-bintang ada gas, ada debu dan ada habuk. So gas, hidrogen, gas helium, okay, debu dan habuk, so ada tanah lah. Ada tanah, ada besi, ada logam-logam dan seterusnya. So kalau ada jutaan galaksi dan setiap galaksi ada jutaan bintang, kamu boleh bayangkanlah berapa banyak bintang yang mungkin ada di dalam seluruh alam semesta. Kita tidak dapat kira. Okay, so satu galaksi yang kita tahu setakat ini, galaksi boleh wujud dalam pelbagai bentuk. Okay, dan 3 bentuk utama ialah apa yang kita panggil sebagai galaksi berpilin, galaksi elips dan galaksi tidak seragam. So kalau kita melihat, kita boleh melihat contoh di sinilah. So ada bentuk-bentuk yang boleh berlaku. So yang pertama, berpilin. So untuk galaksi berpilin, or in English we call this a spiral galaxy. Spiral. So dia adalah bentuk berpilin ataupun spiral. So kamu boleh nampak ada pusaran dan ada garisan-garisan yang semua berpusar pada pusat di tengah-tengah. So for example, antara galaksi yang termasuk dalam kategori galaksi berpilin ataupun berbentuk berpilin ialah galaksi Bima Sakti ataupun Milky Way. So galaksi Bima Sakti ialah galaksi kita sendiri, di mana itu adalah galaksi di mana sistem suria kita terletak. So kalau kita ada satu peta untuk alam semesta, kita punya sistem suria terletak dalam galaksi Bima Sakti, or in English we call this the Milky Way. Okay, so selain Bima Sakti, another galaxy that we know that has the same shape is what we call Andromeda, another very famous galaxy.
So the next one, bentuk yang seterusnya ialah apa yang kita panggil sebagai bentuk ellipse. So in English we say elliptical. So ellipse beza dia dengan yang berpilin ialah ellipse ini bentuk dia macam oval dan kamu tidak nampak itu tangan-tangan ataupun itu garisan-garisan keluar. Okay, dia betul-betul bentuk satu bulatan dan dia berpusat di satu pusat. So the examples given here ialah Ursa Major and Messier 87. Ini semua adalah nama-nama galaksi yang kita sudah tahu ataupun sudah pernah lihat di angkasa lepas. Okay, and the last one ialah bentuk tidak seragam. So tidak ada bentuk tetaplah. So semua dia punya planet-planet dan bintang-bintang tu berserabut sajalah, bertaburan di merata-rata tempat. So sebagai contoh Magellan kecil dan Magellan besar. Okey, sebenarnya ada juga bentuk-bentuk lain tapi kebanyakan bentuk-bentuk lain terletak di salah satu 3 kategori inilah. So Bima Sakti macam saya sebut tadi, Bima Sakti ialah suatu galaksi berpilin yang sederhana besar. Now, once again, peringatan, kalau saya katakan sederhana besar, maksud saya ialah berbanding galaksi-galaksi yang lain. Of course, Bima Sakti itu sangat besar. Tetapi berbanding galaksi-galaksi yang lain, dia tidaklah terlalu besar. Itulah maksud saya di sini apabila saya katakan dia adalah galaksi yang sederhana besar. So, sistem suria kita berada di pinggir salah satu cabang berpilin. Okay, so kalau kamu nampak ini cabang-cabang Bima Sakti, mungkin di salah satu cabang, di sanalah kita punya sistem suria. Now, Bima Sakti terdiri daripada lebih kurang 200 bilion bintang, termasuk kita punya matahari. So, bayangkan bintang, so bayangkanlah matahari, kamu bayangkan berapa besar itu matahari. Nah, sekarang bayangkan di dalam galaksi ini ada lebih kurang 2 bilion yang kita tahu. Bintang yang mungkin ada yang sama size dengan matahari, ada yang lebih kecil, ada yang lebih besar. Ada 200 bilion. So, kamu boleh bayangkan berapa besar ini galaksi kita. Dan Bima Sakti ini baru dikatakan sederhana besar. Maksudnya ada galaksi yang lebih besar. Mungkin 500 bilion bintang. Ataupun 1 trilion. So, you're beginning to imagine now berapa besar sebenarnya ini alam semesta. Okay. So, macam mana ni 200 bilion bintang ini mulai wujud ataupun macam mana proses kelahiran dan kematian bintang berlaku. So ini adalah teori ataupun idea berdasarkan apa yang kita sudah tahu. Inilah teori yang saintis katakan, okay, beginilah bintang berlaku. Alright, mungkin lain kali kalau saintis membuat pertemuan baru mungkin dia akan tukar dia punya teori, tapi setakat ini kita rasa ataupun para saintis rasa yang bulan adalah bulan lahir dan mati dalam proses ini. So ini kita panggil sebagai hipotesis nebula. Alright, so kitar hidup bintang. So semua bintang ada kitar hidup. Maksudnya dia lahir dan mati. So kalau kita melihat gambar ini, saya akan jelaskan gambar ini dengan lebih jelas nanti. Okay. So kita mula dari nebula, so semua bintang mula dari nebula dan dia akan lahir di dalam nebula ini dan berlaku menjadi bintang muda. Dan selepas itu berdasarkan size bintang sama ada bintang itu akan menjadi besar dan kecut balik ataupun dia akan menjadi besar dan meletup dan menjadi bintang neutron ataupun dia akan meletup dan menjadi lohong hitam. So I'll go through the steps one by one. So let's start from the beginning. Macam mana bintang ini wujud ataupun macam mana bintang ini dilahirkan. So our current understand, pemahaman yang kita ada sekarang ialah bintang dilahirkan daripada nebula. Okay, mungkin kamu rasa di mana saya pernah dengar nebula. Alright, now in the movie Avengers, ada seorang watak yang nama dia Nebula. Right? Tetapi bukan dia yang kita bincangkan sekarang ini.
So nebula ialah awan besar. Berapa besar? Sangat besar. Okay, when I say besar, lebih besar daripada bintang. Lebih besar daripada sistem suria. Ini awan. Sangat-sangat besar. So di dalam awan ini, dia terdiri daripada debu dan gas-gas hidrogen dan helium. So dalam awan yang besar ini, ada debu, ada batu, ada tanah, ada gas-gas hidrogen dan sebagainya. Okay, so menurut anggaran saintis lah, di dalam ini nebula, sebab di dalam ada debu dan ada gas-gas dan sebagainya. Kalau kamu di dalam ini awan, yang kamu nampak tu gelap saja. Alright, kamu nampak semuanya gelap sebab itu debu dan batu-batu kemungkinan besar akan menutupi cahaya daripada masuk di dalam ini nebula. Alright, so you start with a big cloud yang sangat besar. Now, apa yang berlaku ialah lama-kelamaan tanah dan gas-gas yang ada di dalam awan ini akan mulai berkumpul. Okay, akan mulai melekat dengan satu sama lain. Now, what happens? Apa yang berlaku ialah bila kamu kasih kumpul, let's say tanah-tanah supaya dia berkumpul, apabila dia mencapai size tertentu, dia akan ada tarikan gravity, right? Basically, semakin besar satu objek, semakin kuat dia punya tarikan gravity. Now, semakin kuat dia punya tarikan gravity, apa dia akan buat? Dia akan menarik lebih banyak habuk dan lebih banyak gas kepadanya. Now, bila dia tarik lebih banyak habuk dan lebih banyak gas, dia akan menjadi semakin besar. Bila dia semakin besar, apa jadi dengan dia punya gravity? Dia akan menjadi semakin kuat lagi. So, proses ini akan berulang dan dia akan mulai kumpul dan menjadi semakin besar dan semakin besar dan semakin besar. Okay? Now, kalau kamu lihat dalam internet, kalau kamu tanya apa yang menyebabkan itu kumpulan pertama, macam mana dia berkumpul pada pertama, dia semua katakan gravity, right? But we don't really have a clear understanding of macam mana dia boleh mula itu perkumpulan yang pertama berlaku. Macam mana itu yang teras yang pertama itu terbentuk. We don't really know much yet. Okay? Tapi ini teori saya. Dan ini saya bukan katakan 100% teori ini betul ataupun salah. But this is my own personal theory. And ini adalah berdasarkan apa yang di dalam Alkitab. Okay? So, nebula kita tahu adalah sebuah awan. Right? Sebuah awan yang gelap. Dan sebab dia awan, of course, dia tidak bentuk yang tetap. Now, kenapa saya tekankan ini? Alright. Now, dalam Alkitab, Kejadian 1 ayat 2. Well, semua tahu Kejadian 1 ayat 1. Right? Pada mulanya, Tuhan menciptakan langit dan bumi. Everyone knows that first verse in the Bible. But the second verse is also very interesting. Bumi belum berbentuk dan kosong, gelap gulita menutupi samudara raya. Now, kalau kita melihat, okay, penjelasan dalam Kejadian 1 ayat 2, okay, tiada bentuk dan gelap dan kosong. Okay, dia hampir mirip ataupun kita boleh katakan dia mirip dengan penjelasan untuk nebula. So, nebula adalah awan yang besar, tiada bentuk tetap dan gelap. Alright, so ini saya punya teori saya sendirilah. Okay, sama ada dia betul ataupun salah, saya tidak katakan dia betul ataupun salah. Right, this is just my own personal theory. But it's just very interesting that it's possible that apabila Alkitab mengatakan bumi tiada bentuk, gelap dan kosong, dia mungkin sebenarnya merujuk kepada sebuah nebula. Right, just maybe. Okay, I'm not saying it's 100% itu yang berlaku. Anyway, so apabila tarikan gravity, kita teruskan, tarikan gravity itu menyebabkan kumpulan gas mengecut. So dia akan mengecut dan habuk itu dia akan tarik. Now,
Kerana graviti dia akan semakin kuat dan semakin kuat dan semakin kuat, dia akan kasih mampat semua dia untuk membentuk satu teras yang sangat padat. Okay, lebih padat daripada benda-benda biasa yang kita ada di sini. Alright. Now, semakin padat kamu melakukan akibat daripada tekanan yang sangat-sangat besar ini, apa yang berlaku ialah dia akan mulai panas. Okay, so apabila suhu dan tekanan dalam teras menjadi terlalu tinggi, tindak balas nuklear akan berlaku. Okay, so apa yang berlaku ini tidak ada dalam buku teks kamu, but I'll just briefly explain. Apa yang berlaku ialah atom-atom yang ada kerana dia di bawah tekanan yang sangat kuat, atom-atom akan mulai bergabung. So, dua atom boleh bergabung menjadi satu atom. Kamu paksa dia menjadi satu. So, for example, gas hydrogen. So, gas hydrogen, dua atom gas hydrogen digabungkan dan dipaksa untuk menjadi helium. Now, proses ini mengeluarkan tenaga haba dan tenaga cahaya yang sangat-sangat banyak. Right? Proses memaksa atom untuk bergabung, dia akan melepaskan tenaga yang sangat banyak, dan apa yang berlaku ialah teras ini dan kumpulan gas dan debu ini akan mulai menyinar, dan satu kali dia mula menyinar, dia tidak akan berhenti. Okay? Kerana banyak betul gas yang sudah dikumpulkan, dan gas ini akan menyinar dan satu bintang itu dilahirkan. So, apabila dia mencapai saiz yang secukupnya untuk menyala, dia akan menyala secara otomatik dan menjadi sebuah bintang muda. Alright, so ini kita sebut sebagai bintang yang muda. Alright, so semua bintang-bintang melalui proses ini. Dari nebula, okay, dari satu awan yang diperbuat dari debu, dalam awan itu ada kumpulan-kumpulan yang akan semakin besar dan semakin besar sehinggalah dia menyala. Okay. Now, dari sini, okay, ini adalah kelahiran bintang. Dari sini, jalan hidup ini bintang akan berbeza. So, semua bintang yang kita tahu lahir dalam cara yang sama. Tetapi cara dia mati itu berbeza berdasarkan dia punya saiz asal. Okay? Adakah dia lahir sebagai bintang yang saiz sederhana seperti matahari, ataupun seperti bintang yang besar? Ada bintang yang lebih besar daripada matahari. Okay, so if you look at this here, kembali kepada gambar yang kita lihat tadi, bagi bintang yang bersaiz sederhana, maksudnya tidak terlalu besar berbanding bintang-bintang lain. Okay? Dia akan berakhir sebagai kerdil putih. Manakala bintang yang lebih besar, lain pula dia punya jalan hidup. So, let's take a look at what might happen ataupun apa yang mungkin berlaku. So, kematian bintang. Bagaimanakah bintang boleh mati? Kalaulah dia boleh mati. So, haba yang banyak dijanakan, of course, dan memanaskan bintang, lapisan bintang yang paling luar. Now, apa yang berlaku ialah lama-lama gas hidrogen di dalam bintang ini akan kehabisan. Okay, bila dia low gas, okay, gas di dalam, I should say. So, gas di dalam teras, gas hidrogen di teras itu mulai habis. Apa yang berlaku ialah bila yang di dalam tengah-tengah itu sudah habis, dia terpaksa mengambil gas daripada bahagian luar dan menyebabkan bintang ini mengembang. So, bintang ini akan semakin besar dan bintang ini dipanggil sebagai raksasa merah, ataupun in English we say red giant. So, it becomes a red giant star. So, semua bintang, tidak kira bersaiz sederhana ataupun bersaiz besar, dia akan melalui stage ini di mana dia akan menjadi raksasa merah or red giant. So, dia akan membesar. Now, kalau bintang raksasa merah tidak begitu besar, maksud dia bintang asal itu hanya adalah saiz kerdil, apa yang berlaku ialah dia akan lama-lama habis gas
dan menjadi bintang kerdil putih or what we call a white dwarf. So bintang kerdil akan terbentuk. So ini berlaku apabila lama-lama dia habis gas. So bila dia habis gas, dia akan kecut balik dan menjadi bintang yang sangat kecil. So apa-apa sisa-sisa yang ada, itulah yang akan tinggal sebagai bintang kerdil putih. So para saintis anggaran manusia saintis ialah matahari kita akan berakhir seperti ini. Akan berakhir sebagai kerdil putih satu hari nanti. Okey, bila itu berlaku, saintis bilang juta-juta tahun. Bilion-bilion tahun. So lama lagi. Kalaupun sempat berlaku. Now, bagi bintang yang lebih besar pula, dia tidak akan habis gas begitu saja. Tetapi apa yang berlaku ialah dia akan terus mengembang dari raksasa merah. So we have the red giant kepada super raksasa or supermassive giant. And then finally, dia akan terus apabila dia menjadi terlalu besar, apa yang berlaku ialah dia akan mengecut dengan cepat. Dari besar, dia akan mengecut tiba-tiba, lepas itu meletup. Dan letupan ini disebut sebagai supernova. So, a supernova, kau bayangkanlah sebuah bintang meletup. Berapa besar itu letupan. So, this is a bomb bigger than any bomb that humans can ever create. So, supernova amat cerah dan boleh dilihat pada waktu siang. Okay. Now, selepas supernova itu berlaku, ada dua kemungkinan yang akan berlaku. Sama ada untuk bintang yang besar, sama ada selepas dia meletup, sisa-sisa bintang itu akan tinggal sebagai bintang neutron. Right? Ataupun kalau bintang sangat besar, selepas dia meletup supernova, apa yang tertinggal ialah apa yang kita panggil sebagai lohong hitam, or in English we call this a black hole. So those of you yang kadang-kadang suka tengok if you've seen any science movie, science fiction movie or read science fiction books, mungkin kamu pernah dengar tentang black hole, di mana black hole merupakan ruang yang tidak membolehkan sebarang jirim terlepas daripadanya, termasuk cahaya. So, black hole, what a black hole is dia adalah satu objek yang sangat-sangat kuat gravity, sangat-sangat padat. Gravity dia sangat kuat sehingga kalau cahaya limpas ini black hole, cahaya akan bingkok. So, just to give you an idea just how crazy powerful this black hole is. If this is a black hole, and ada cahaya yang limpas, cahaya tidak akan limpas dalam satu garisan yang lurus. Okay? Oleh kerana cahaya itu sangat, gravity daripada black hole ini sangat kuat, cahaya akan melengkung. Kerana dipengaruhi oleh tarikan gravity ini black hole. Ataupun kalau dia terlalu dekat, tidak pun melengkung, tetapi dia akan terus kepada ini black hole. That is why dia dipanggil sebagai black hole. Okay, cahaya pun tidak dapat melaluinya. Alright. So it's really an outrageously powerful object. Okay. So that is the three possible ways of how a star might die. Alright. Sama ada dia membesar terus habis gas dan menjadi kerdil putih, ataupun dia meletup supernova and then dia menjadi bintang neutron, or kalau lebih besar lagi dia akan menjadi lohong hitam ataupun black hole. So one of those three things are possible. Okay. Now let's talk about size. Okay, so tadi saya katakan kalau saya bilang matahari kecil, itu adalah banding matahari ataupun banding bintang-bintang yang lain. Or sebagainya. So, let me just read what it says here in your textbook. Saiz bumi lebih kecil daripada sebutir habuk di alam semesta.
Oke, dapatkah Anda bayangkan betapa luasnya alam semesta ciptaan Tuhan? Kita tidak akan dapat melihat penghujungnya. Kita seharusnya bersyukur dengan keindahan alam semesta sebagai tanda keagungan Tuhan. So, ini daripada kamu punya buku teks. Alright, alam semesta adalah sangat indah dan unik. Terdapat jutaan galaksi. Okay. Dalam alam semesta, galaksi Bima Sakti merupakan salah satu galaksi alam semesta. Di dalam Bima Sakti terdapat sistem surya yang terdapat daripada 8 buah planet yang mengelilingi matahari termasuk planet bumi yang kita diami. Alright. So, dalam Bima Sakti, galaksi Bima Sakti ada planet. Kita tahu ada sekurang-kurangnya 8 planet termasuk planet bumi. Dan sebenarnya ada lagi planet-planet lain yang mengelilingi matahari ataupun bintang-bintang yang lain. Dan ini baru satu galaksi. Ada juta lagi galaksi dalam alam semesta. So you're beginning to get an idea of how big everything is. Okay. So bumi kita merupakan salah satu planet di dalam sistem surya. Dan sistem surya merupakan satu titik di dalam pada satu cabang dalam galaksi Bima Sakti. Dan galaksi Bima Sakti adalah salah satu daripada galaksi-galaksi yang terdapat di dalam kumpulan galaksi yang merupakan sebahagian daripada gugusan galaksi or galaxy cluster. Alright, so imagine how big everything is. So, untuk memberi kamu idea yang lebih jelas, just to give you a small idea, right? Of course, satu video tidak akan dapat terangkan semuanya. Tetapi, this video will give you at least some idea, memberi kamu idea yang sedikit mengenai perbandingan size bumi dengan planet-planet yang lain. Bagi kamu yang tonton ini di YouTube, yang tidak ada dalam Google Meet, alright, video ini saya akan letak link di dalam description. So, check the description. Okay, but for us here, kita akan tonton ini sekarang. So let me just share it. So I'm going to share it and make sure that you can see it clearly. So give me a moment. Okay, so saya rasa sekarang semua boleh melihat sudah. Let me just adjust the size. Let me just adjust the size of the screen. Okay. So hopefully you're able to see the video now. Well, let's watch it from the beginning. So Ceres is an asteroid, a small asteroid in our solar system. Planet Mercury. Planet Mars, which is Elon Musk is trying to visit. Venus, which is planet number 2. And Earth, which is planet number 3. Kepler 22b is a planet from another star. Neptune, planet number, I think number 7 or 8, I forgot. So Saturn, Jupiter. Jupiter is the biggest planet in our solar system. Proxima Centauri. So Proxima Centauri is a small star.
Okay, so this is our sun, 14 million kilometers across size. Sirius A is another star. So now we're looking into stars, different stars. Even bigger stars. Rigel. Betelgeuse or Betelgeuse. So these are the red giants or raksasa merah. So this is one of the possible black holes that we have, NGC 1277. And another black hole, TON 618. This is a nebula. So this is how big a nebula is. Another nebula, an even bigger nebula. Another big, an even bigger nebula. Omega Centauri. Okay, small Magellanic Cloud, which is a small galaxy, basically. Milky Way. So the Milky Way is our own galaxy. So ice. Boots Void. And the observable universe. So that's an estimate of how big the universe is. In all likelihood, the universe is bigger than that. All right. So let me just go back to where we were just now. All right. So that video. Now, of course, obviously, you cannot get the full idea of the full picture from a video, but just watching that video should at least give you some idea of just how big the entire universe is. It's absolutely huge. It's almost beyond understanding for even for scientists, just how big it is. Okay, just a few more pages in this slide, and then we'll be done. Alright, so 11.12 ciri-ciri bintang. Right, so kita sebut tentang galaxy, kita sebut tentang kemungkinan planet. Next chapter we'll talk more about planets. Tapi kemungkinan bintang dan bagaimana bintang ini lahir dan wujud. Okay, now sebab bintang-bintang ini dilahirkan dalam keadaan-keadaan yang berbeza, ada yang lebih besar, ada yang lebih kecil. Setiap bintang mempunyai ciri-ciri yang lain. Dan so antara ciri-ciri yang kita perhatikan dalam bintang ialah dia punya suhu. So ada bintang yang lebih panas dan lebih sejuk. Now, kalau saya katakan bintang sejuk, dia masih panas. Tapi maksudnya lebih sejuk daripada bintang-bintang lain. Okay. Warna. Okay, kamu melihat tadi ada bintang yang warna dia agak gelap, merah. Ada bintang lebih cerah warna dia, putih atau kuning atau even blue. Okay, size kita baru lihat tadi perbandingan size bintang-bintang yang berbeza. Right, jarak. So jarak, apa dia saya katakan jarak maksudnya jarak bintang daripada bumi. Dan kecerahan, berapa cerah, berapa terang ini matahari. Berapa cerah ataupun terang ini
bintang kalau kita melihat daripada bumi. So secara umumnya bintang mempunyai warna. So let's start with this, suhu dengan warna. So dua ciri ini biasanya berkaitan. Secara umumnya bintang mempunyai warna mengikut suhu di permukaan. Iaitu dari suhu yang rendah ke suhu yang lebih tinggi. Okay, so sama seperti api yang ada di bumi kita. Kita tahu api yang warna merah, okay, panas, of course dia panas, tetapi tidaklah sepanas api yang warna dia adalah warna biru, for example. Alright. So, dalam jadual 11.1 dia menunjukkan pengelasan bintang berdasarkan warna dan suhu. So, dari paling sejuk ke paling panas, kita sadari warna merah, warna jingga, warna kuning putih, warna biru putih, dan warna biru. Right, so dari semakin panas sehingga ke kurang panas. Right, so suhu kita rekod dia punya suhu dalam Kelvin. Alright, so Kelvin ialah lebih kurang 200. Senang saja. Kalau kamu mau tukar Kelvin kepada Celsius, kamu ambil saja nombor yang asal, kamu tolak 273. Okay, itu adalah dia punya suhu dalam darjah Celsius. Okay, so untuk bintang yang kecil warna merah, suhu dia kurang daripada 3.500 Kelvin ataupun dalam Celsius lebih kurang 3.226 kah kalau 27 kalau tidak silap saya kira. So 3.227 darjah Celsius. Panas, tetapi tidaklah sepanas matahari ataupun bintang-bintang yang lain. So untuk warna jingga lebih kurang 3.500 hingga 5.000 Kelvin. Untuk kuning dari 5.000 hingga 6.000 Kelvin. Untuk warna kuning putih lebih kurang 6.000 hingga 7.500. Untuk warna putih dari 7.500 hingga 11.000 Kelvin. So lebih 10.000 darjah Celsius. Okay, untuk biru putih dari 11.000 Kelvin hingga 25.000 Kelvin. Dan biru ialah 25.000 Kelvin ke atas. So lebih daripada 24.000 darjah Celsius. Sangat panas. Okay. Yang warna merah pun panas. Tapi kalau banding yang warna biru, memang yang biru jauh lebih panas. So warna bintang ini kita boleh buat anggaran lah berapa panas berdasarkan dia punya warna. Alright. So selain itu bintang mempunyai size yang berlainan. Okay. Ada bintang yang lebih besar. So, contohnya kita lihat tadi bintang super raksasa. Okay. Dan bintang yang sangat kecil yang kita sebut sebagai bintang kerdil. Okay. Sangat kecil maksudnya lebih kecil daripada matahari kita. Okay. Dia masih besar. Kecerahan sesuatu bintang yang dicerap bergantung kepada size, jarak dari bumi dan suhu permukaan bintang tersebut. So of course, ini semua memainkan peranan lah. So, sebagai contoh, bintang yang besar dan dekat dengan bumi dan panas, of course, dia akan kelihatan lebih cerah berbanding bintang yang kecil dan jauh dan tidak begitu panas. Okay? Nah, ini jarak bumi mungkin antara faktor yang paling besar lah. Okay, oleh kerana semua bintang ini sangat-sangat jauh, ada kemungkinan yang bintang yang lebih besar nampak macam lebih gelap kerana dia lebih jauh. So of course dia berbanding lah, kita akan ambil faktor-faktor ini. Now, bintang yang paling cerah di langit selain matahari ialah Sirius dengan Rigel. Ini bukan maksudnya dia paling besar, tapi bila kita lihat faktor-faktor yang lain, dia adalah yang paling cerah pada waktu malam. And so, yang penting kita tahulah yang bintang ini mempunyai ciri-ciri ini dan dia berbeza mengikut bintang-bintang yang berlainan. Okay, so dengan itu kita sudah habis dengan bab 11.
Ya, so satu bab yang memang sangat-sangat menarik. Sangat menarik dan sebenarnya kita tidak akan dapat faham sebenarnya 100%. Yang kita belajar hari ini dalam bab 11 tu sebenarnya hanya sedikit sahaja daripada apa yang kita tahu secara keseluruhan mengenai alam semesta. But of course, kalau kita mau belajar semuanya, memang kamu belajar sampai university pun kamu tidak akan sempat untuk tahu semua mengenai alam semesta. Right? But this is what we know for now. Just a little bit of what we already know. Okay, so does anyone have any questions tentang alam semesta? Mungkin tentang saiz dia ataupun kewujudan apa-apa yang wujud di dalam alam semesta ataupun alien or space travel, macam mana kita mau teroka angkasa. Okay. Now, some of you might be wondering, okay, macam mana saintis tahu semua benda ni? Right? How do scientists even know this? Okay. So, to answer that question, apa yang ada yang kita tahu adalah berdasarkan pengumpulan data. Alright. So, what scientists do ialah mereka, okay, we have scientists. For example, in NASA, kita ada teleskop yang berbeza, dan teleskop ini akan menunjukkan ataupun mengumpul data untuk jangka masa yang sangat-sangat lama, 10, 20, 30 tahun. So dengan mengkaji data sepanjang 20, 30, 40, 50 tahun, dengan mengkaji data yang dikumpul secara bertahun-tahun, kita boleh membuat teori, kita boleh membuat anggaran. Okey, selepas 30 tahun, beginilah yang berlaku dengan bintang. Mungkin dalam 5 tahun yang akan datang, ini yang mungkin berlaku. So that is one way that we are studying all these things. Now the other way that we are studying this, cara yang seterusnya yang kita dapat belajar mengenai alam semesta ialah dengan penggunaan teleskop yang kita ada. So kita ada beberapa teleskop, antaranya ialah teleskop yang ada di bumi, right? So we have this huge space array, large array telescopes yang digunakan untuk melihat planet-planet di angkasa lepas. Selain itu, kita ada juga teleskop yang kita lancarkan ke angkasa lepas. For example, di Hubble Space Telescope ialah salah satu teleskop yang dilancarkan menggunakan roket. Dan apa yang dia lakukan ialah dia akan lancarkan roket ke angkasa lepas dan dia akan hantar kembali gambar-gambar ini ke bumi menggunakan pancaran radio ataupun sebagainya. Dan dengan gambar-gambar yang kita dapat tangkap, kita bolehlah belajar tentang angkasa lepas. Alright, kita ada juga projek seperti menghantar drone ataupun menghantar robot dengan kamera ke planet-planet lain. So for example, Marikh, yang sudah beberapa kali kita hantar drone ke planet Marikh dan juga planet-planet yang lain. So there are many different ways for us to try and understand and try to study. Okay? Does that mean we know everything? Of course not. Masih banyak lagi yang kita belum belajar. Alright? So when it comes to studying the entire universe, memang banyak lagi yang kita belum tahu. Okay? So apabila saintis menghantar teleskop mereka, apa yang mereka cari? Okay, mereka mencari perkara seperti ini. Mereka akan cek, okay, adakah planet-planet ini ada air? They want to know, does this planet have water? Kerana kalau ada air, then ada kemungkinan mungkin ada benda hidup di sana. That's one. Another thing that they might try to look for ialah mereka mungkin akan cari adakah planet ini mempunyai atmosfera. Okay, kalau ada atmosfera, apa gas yang terdapat dalam atmosfera? Adakah dia oksigen? Adakah dia karbon dioksida? Ataupun ada apa? Okay, another thing that they might try to find out ialah adakah planet ini ada logam yang kita boleh gunakan? So another idea that scientists might use one day ialah
kita toroka planet-planet lain untuk tujuan perlombongan. Kita mencari logam, besi dan sebagainya di planet-planet lain. Kerana kita punya stok di bumi ini bukanlah untuk selama-lamanya. Kita boleh kehabisan juga. So these are just some of the things that scientists and other people are thinking when they are trying to study and explore other planets. Okay, so nampaknya tidak ada soalan lain. Tidak tahulah, at least for now, saya belum lagi nampak ada soalan lain. Let me just send itu attendance. So, untuk bagi kamu yang mungkin tidak sempat nampak itu attendance tadi, so that is the attendance that I just sent in the chat. So, make sure to fill in the attendance untuk record kamu dalam kelas ini. So, kalau kamu tidak isi, then tiadalah kamu punya kehadiran walaupun kamu mungkin sudah masuk di dalam ini Google Meet. Okay, last chance to ask questions kalau ada. Alright, so I don't see any questions at the moment. So, kalau tidak ada soalan lain, then sebagai penutup, ya, memang sangat besar lah kita punya alam semesta. Banyak yang kita belum belajar. Dan kalau kita bandingkan, memang sangat kecil sebenarnya kita manusia. Tapi tidak apa, Tuhan yang cipta semua itu jauh lebih besar. Okay, so thank you for coming to class. Kalau kamu sudah isi itu kehadiran, kamu boleh sudah bersurai daripada Google Meet ini. Thank you for coming and thank you for listening and have a nice day everyone.